Lali Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Adenan Sate mahu sembilan calon langsung yang mewakili Barisan Nasional BN pada Pilihan Raya Umum ke-11 lalu mempertimbangkan semula hasrat mereka untuk menyertai Parti Pesaka Berputera Bersatu PBB. Beliau yang juga merupakan pengurusi PBB memberitahu sebaik-baiknya mereka mendengar pendapat rakyat di kawasan yang diwakili sebelum membuat apa-apa keputusan. If they after consulting with their constituents insist on joining PBB then we have no choice but to entertain. Beliau memberi tempoh sehingga ujung bulan ini untuk calon langsung menghantar laporan maklum balas mereka. Datuk Patinggi Tan Sri Adnan memberitahu demikian di sidang media selepas mempengusikan mesyuarat Pra Dewan Undangan Negeri DUN di Ibu Pejabat PBB di Jalan Bako, Kuching. Mesyuarat turut menyentuh mengenai analisis dan penilaian prestasi Barisan Nasional pada PRU DUN ke-11 lalu. Dalam sidang media yang sama, Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Adnan Satim tetap bertegas dengan keputusannya menolak usul hukum hudud yang telah dibentang di Dewan Rakyat baru-baru ini. Menurut beliau, ini kerana Sarawak mempunyai berbilang bangsa selain komposisi umat Islam yang rendah di negeri ini. We are multi-racial country. Muslims only constitute 25% or something. We are not Kelantan lah. But anyway, on principle, we are against the Hudud Bill. Penduduk di bandar tidak akan dipinggirkan meskipun polisi lima tahun kerajaan negeri tertumpu kepada transformasi luar bandar. Timbalan Ketua Menteri Datuk Amar Abang Johari Tun Openg memberitahu penduduk bandar atau pinggir bandar turut menerima manfaat di bawah kementerian beliau yang akan memberi fokus kepada perumahan dan urbanisasi katanya langkah transformasi luar bandar ketua menteri ini bertujuan mengawal penghijrahan penduduk luar bandar dengan meningkatkan taraf pendapatan mereka jelasnya ini akan mengurangkan tekanan kepada masalah perumahan dan sosial di bandar yang kini mempunyai 52% penduduk berbanding luar bandar berdasarkan maklumat banci 2010 Beliau yang juga Menteri Pelancongan berkata pendapatan negeri ini tidak dapat bergantung kepada komuniti seperti minyak tapi boleh beralih kepada sektor perkhidmatan yang memberi kesan kepada penduduk sepanjang Pen Borneo, khususnya luar bandar. Ujarnya kombinasi pembangunan bandar dan luar bandar Kota Menteri ini menjamin masa depan yang cerah kepada ekonomi dan rakyat. Beliau memberitahu demikian di majlis penghargaan program Sejiwa Senada 2016 di Kuching. Ia bagi menghargai jasa dan komitmen mereka yang terlibat di 10 lokasi program Sejiwa Senada 2016 khususnya kepada penjawat awam negeri. Dalam pada itu, program Sejiwa Senada SJSN 2016 mencatatkan kehadiran 1.5 juta pengunjung di 10 lokasi penganjuran di seluruh negeri. Datuk Amara Manjohari Tunopeng berkata ia menunjukkan program perkhidmatan kerajaan turun padang tersebut sangat berjaya sejak penganjuran kali pertama pada tahun 2011. Katanya kejayaan SJSN ini turut mendapat perhatian Perdana Menteri yang berhasrat menjadikannya contoh kepada program serupa di seluruh Tanah Air. Ujarnya pengenalan 53 dasar atau keputusan Ketua Menteri, Datuk Patinggi Tan Sri Adnan Satin pada program itu juga telah menjadi ikon sejak memimpin negeri ini. Selain itu katanya showcase usahawan Sarawak yang dianjurkan pada program itu telah mencatatkan hasil jualan yang memberansangkan iaitu RM85 juta. Ringgit. Sejiwa Senada merupakan cetusan idea setiap usaha kerajaan negeri, Tan Sri Datuk Amar Haji Muhammad Morshidi Abdul Ghani yang mahu penjawat awam turun padang memberi perkhidmatan secara langsung kepada rakyat selain mendapat maklum balas bagi menambah baik sistem penyampaian kerajaan negeri. Perpaduan umat dapat dikekalkan sekiranya semua pihak mengamalkan sikap bekerjasama dan wasatiah. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusuf berkata, sikap tersebut amat penting dalam menunaikan amanah, tanggungjawab dan kepercayaan yang diberi oleh rakyat. Jelas beliau, sokongan padu rakyat merupakan penyumbang utama kejayaan Barisan Nasional BN di N6 Tupong menang pada pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri Sarawak ke-11 lepas. Justru, beliau mahu semua pihak terus berganding bahu memajukan kawasan itu dan seterusnya berharap rakyat menjadi mata dan telinga kerajaan selain sentiasa memberi teguran kepada wakil rakyat yang dilantik agar terus meningkatkan mutu kerja yang diamanahkan. Datuk Sri Fadilah berkata demikian pada Majlis Kesyukuran Adun N6 Tupung Fazaluddin Abdul Rahman di Surau Mahmudi, Matang, di Kuching. Terdahulu Adun Tupung Fazaluddin Abdul Rahman dalam ucapannya berkata pembangunan pesat yang dilaksanakan dilaksanakan oleh wakil rakyat Sulub ini merupakan penyumbang kepada kemenangan besar BN di kawasan itu selain komitmen penuh jentera pilihan raya PBB N6 Tupung. Pembangunan limbang akan dilakukan secara berperingkat mengikut acuan, keperluan, kemampuan dan kendak lebih 40,000 orang penduduknya. Menteri Muda Kebajikan dan Kesejahteraan Masyarakat Dr. Abdul Rahman Ismail berkata Limbang agak ketinggalan dan memerlukan pembangunan infrastruktur pendidikan dan pasaran lain setanding dengan kawasan lain. Jelasnya dari segi pendidikan, daerah ini belum mempunyai kemudahan pendidikan yang mencukupi seperti institusi pendidikan vokasional, kolej dan sebagainya. Beliau memberitahu demikian pada majlis penghargaan dan terima kasih di atas kemenangan Barisan Nasional BN bagi kerusi Bukit Kota di Dewan Suara Limbang. Mengulas kemenangan tanpa bertanding pada pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri ke-11 lepas, jelasnya sokongan tanpa berbelah bagi dan kematangan rakyat telah menyumbang kemenangan BN, malah mereka semakin bijak dalam menilai dan memilih kerajaan yang mampu mengotakan janji. Mengenai pelantikan beliau sebagai Menteri Muda, beliau berkata kedudukan itu akan dimanfaatkan sepenuhnya dalam menyuarakan kehendak rakyat terutama bagi kawasannya. Beliau turut berterima kasih kepada keluarganya yang memahami aspirasinya untuk berbakti kepada rakyat dan negara. Persatuan dan badan bukan termasukkan termasuk di peringkat kampung digalakkan untuk menganjurkan pelbagai pertandingan sukan dan rekreasi bagi menarik perlibatan masyarakat dalam aktiviti sihat khasnya para beliau. Menteri Muda Pengangkutan Darat dan Udara dan Keselamatan Datuk Lee Kim Shin berkata, menerusi pertandingan itu secara tidak langsung mampu mencungkil lebih ramai bakat-bakat dalam sukan yang boleh diketengahkan ke peringkat yang lebih tinggi. Beliau berkata demikian pada majlis perasmian piala Datuk Lee Kim Shin Pertandingan Futsal Youth Challenge Terbuka 2016 di Miri. Katanya pertandingan futsal yang dianjurkan mendapat sambutan yang menggalakkan daripada 42 buah pasukan dari Miri, Bekenu, Bintulu termasuk negara Brunei Darussalam. Jelas beliau kerajaan sememangnya amat menggalakkan rakyat mengambil bahagian dalam pelbagai aktiviti sukan bukan hanya untuk kesihatan tetapi secara tidak langsung memberi peluang kepada belia pelbagai kaum dan agama untuk berinteraksi antara satu sama lain. Justru beliau berharap lebih banyak pertandingan futsal akan dianjurkan pada masa akan datang lebih-lebih lagi dengan adanya kemudahan gelanggang futsal yang diwujudkan di bandar raya itu. Setakat ini dahulu semangat berita dari untuk lintas langsung N5 petang ini.